Isu stingan menjadi tumpuan utama lawatan kerja Menteri Besar Dato' Abdul Ghani Osman dalam lawatan kerjanya ke Parlimen Johor Bahru semalam. Di lokasi pertama lawatannya di Taman Sri Setia, Abdul Ghani merasmikan pembukaan gelanggang serbaguna yang dibina untuk penduduk di situ menjalankan aktiviti sukan. Beliau turut diberikan taklimat ringkas berhubung aktiviti masyarakat di kawasan itu serta bentuk kerjasama antara masyarakat dengan pihak polis dengan adanya bit polis di taman ini. Di lokasi seterusnya, Abdul Ghani dibawa meninjau rumah contoh yang dibina untuk menempatkan masyarakat setinggan dari 8 kawasan di sekitar Johor Bahru. Kampung-kampung yang terbabit adalah Kampung Belatik, Kampung Desa Jaya, Kampung Desa Makmur, Kampung Tengah, Kampung Desa Melayu, Kampung Datuk Hajah Hasnah, Kampung Tok Siak dan Kampung Bakar Batu. Beliau bersama rombongannya turut meninjau persekitaran program perumahan rakyat Sri Setulang bagi melihat sendiri keadaan penduduk di situ. Di sini, beliau turut merasmikan Klinik Satu Malaysia dan melihat sendiri bentuk kemudahan dan perkhidmatan kaki tangan di klinik tersebut. Dalam sidang medianya sempena lawatan kerjanya ini, Abdul Ghani berkata, walaupun kerajaan boleh membangunkan lembah terbrau pelentong untuk tujuan komersial, namun kerajaan memilih untuk membangunkannya sebagai penempatan semula setinggan atas dasar tanggungjawab membela nasib rakyat. Boleh dikatakan sebahagian besar setinggan yang ada di Johor Bahru ini khususnya, Parlimen Johor Bahru, dapat penempatan rata-rata. Dan ini juga dikomplement dengan projek yang akan berlaku di sebelah Skudai, di mana masyarakat Skudai yang berada di tanah-tanah kerajaan sudah pun dalam proses penempatan semula pembinaan projek yang boleh dikatakan serupa. Di flat Sri Stanggi, Abdul Ghani melawat persekitaran setiap flat bagi mengetahui keadaan penduduk di sini, di samping meninjau keadaan bangunan yang baru diduduki oleh penghuni flat tersebut. Dalam majlis ramah mesra bersama penduduk, Abdul Ghani menyerahkan replika kunci kepada penduduk yang layak menduduki flat ini, di samping menyerahkan sijil CF sementara kepada pemaju. Usaha sama masyarakat kampung sepakat dengan Majlis Bandaraya Johor Bahru dalam mengusahakan tanaman herba di sepanjang sungai sebelum wajar diberi pujian. Dalam lawatannya ke kampung ini, Abdul Ghani diberi penerangan berkenaan cara pembuatan efektif mikroorganism atau EM yang dibuat sendiri oleh penduduk setelah mempelajari teknik pembuatannya dari Majlis Bandaraya Johor Bahru. Beliau turut meninjau persekitaran sungai yang ditanam tumbuh-tumbuhan herba dan mendengar penerangan ringkas berhubung projek tanaman herba itu. Di Taman Desa Larkin, Abdul Ghani melawat tapak rumah murah yang bakal menempatkan 4 buah kampung di sekitar kawasan Larkin Jaya, iaitu Kampung Aman, Kampung Kenangan, Kampung Sri Paya dan Kampung Raja Wali. Dalam lawatan ini, beliau meminta pihak pemaju menyiapkan pembinaan rumah murah di situ mengikut jadual yang telah ditetapkan iaitu sebelum penghujung tahun 2012. Di Terminal Larkin Central, Abdul Ghani dibawa melawat gerai-gerai di situ di samping beramah mesra dengan pengguna pengangkutan awam di sini. Beliau juga melawat keadaan tapak kereta sewa luar bandar yang terletak di luar terminal. Di tempat terakhir lawatannya di Taman Larkin Perdana, beliau melihat keadaan pangsapuri Sri Impian yang bocor dan perlu diperbaiki. Dalam ucapannya di Masjid An-Nur di sini, beliau mengumumkan peruntukan berjumlah RM3 juta daripada IRDA bagi membaik pulih setiap flat di sini.